na si boss niya. Kailangan yun. Wait, wait. Ay? Out. Oh, yeah. Depende yun niya. Dekot na ng barisan na yun. Alam mo. Kenapa? Aku nak pakai yang besar tu. Besar apa? Sulitnya. Okey, Banyu. Yang tadi tu, dek. Kak, itu sama kak tu, dek punya nama ada. Apanya? Itu. Oh. Apa ulu mui? Parata dia tebal sikit kan? Ya, tebal sikit. Parata roti canai. Ya. Kedah oke tu. Hah? Ini pun oke. Jarang saya makan macam ni. Pandai kasi pop. Hmm? Ini pak ya, kalau dia nak dia. Mau berusaha. Macam kecewa lagi dia ni. Dia ano sanduri. Sanduri beef wrap, sanduri wrap beef, prata, chicken, cheese wrap. Yang ini chicken cheese si bos punya. Thank you. Thank you.